Buka mulut seluas-luasnya. Tunduk sikit lagi. Lidah ke depan. Okey, saya letak ni. Satu, tiga, telan. Okey. Telan lagi. Okey, dah. Termasuk dah. Okey. Kita tarik ni. Ni bak yang susah dah habis dah. Lepas ni semua tidak masalah. Okey, done. Good. Setiap ni. Ha, setiap kan? Sebab tak air ni. Dia masuk. Dia akan fill up the balloon. Rasa kenyang sikit lah. Kan? Ni kita punya thorax and paru-paru. And this is kita punya diaphragm. Satu pose. X-ray selepas balloon dah kembang. So you can see the balloon impression here. Nanti dia cakap 1, 2, 3. Bagus kan? Maksudnya patient minta dia tak ada idea. Bagus kan? Bagus, ini bagus. Still that. Okay, 1, 2, 3. Iqbal baru lepas buat alluring intragastric balloon.